Okay, Standard 5. Minggu ni kita akan belajar tentang jahitan kan? Jahitan dan cara-cara menjahit serta memulakan lakaran untuk jahitan, projek jahitan kamu nanti. Okay. Cikgu nak kamu sediakan, cikgu sudah sediakan letak dalam lesson overview bahawa kamu perlu sediakan alat menjahit sendiri. Contohnya macam benang. Kamu perlu ada benang, jarum jahitan dan juga kain. Okay? Kamu perlu beberapa jenis kain ataupun fabric untuk membuat jahitan, untuk mencuba jahitan dan juga gunting. Okay? The fabric, if you don't have fabric, then you can use papers, right? So hari ini cikgu akan tunjukkan dengan kamu cara menjahit jahitan Kia. 3 jenis jahitan. Jahitan Kia 1. Lepas tu kita akan tengok macam mana membuat jahitan gel lujur, kasar dan jahitan gel lujur halus. Okay. Kita mulakan dengan gel lujur kasar dahulu. Okay. Okay. Standard 5. Kalau kamu tengok sini, kita ada berapa jenis jarum. Jadi kamu perlu pilih jarum yang sesuai. Okay. Kalau kamu punya benang besar, kamu perlu pilih jarum yang mempunyai lubang yang besar. Contohnya macam yang di tengah ni. Okay. If your string is big or it's coarse, then you have to find the suitable needle for it. For example, like a needle with the big hole here, so that it will be easier for you to use later on. Okay, cikgu tunjukkan dengan kamu cara memasukkan benang ke dalam jarum. Kalau kamu tengok dekat sini, if it's like this, then you can put some water on it so that it can harden itself, or you also can use glue to put it at the tip so that it will be easier for you to go through the needle. Okay, can you see? So this is the needle. You put it inside. Oops, sorry. This is the needle. You put it inside, and then tarikkan sehingga menjadi 2. Okay, boleh tengok? Tarik dia sehingga dia menjadi 2 macam ni. Jadi lepas tu cikgu nak tunjukkan macam mana kamu nak matikan benang ni. Ini hujung dia kan, letak dekat sini, satu tangan pegang, lepas tu pusing beberapa kali. Okay, lepas tu lepas dan tarik. Okay, right? See, it's noted here. If you do not know how to do that, then it's okay. You can tie it manually. Contohnya macam ni. Kamu ikat. Ini kita panggil ikat mati. Okay. You need to tie the end of the string, because if not, then it doesn't stick with that one later. It doesn't stick with your fabric. Okay. Hari ini cikgu tunjukkan dahulu cara membuat jahitan Kia. Okay, kita tengok jahitan Kia dahulu. Jahitan Kia untuk satu fabric. Okay. Jahitan Kia adalah jahitan yang sangat kuat. Dia boleh memegang 2 fabric supaya fabric tersebut tidak bergerak. Okay. Kamu boleh mulakan dengan satu fabric dahulu. Ini this is not what do you call it, a cloth. This is actually a felt. You can use felt also, or you can use
paper if you have paper. Okay, cikgu tunjuk dahulu jahitan Kia. Mulakan dari satu tempat. Tarik sampai hujung. Boleh tengok? Lepas tu kita muncul semula dekat sini ya. Okay, boleh, and then you go back here. Kita matikan jahitan dulu Go back to point A. There you go. And then you start with another point. Lepas tu kita pergi sini. This is point A, point B, point C. Okay, you go to point B. You put the needle inside. You need to be careful, okay? Put the needle inside. Then you come out with a new point. Tarik, pull it, and then you go to the point C just now. Okay, can you see? Then you come out with another point. Okay, you just repeat the same step over and over again. Then you will get jahitan Kia. Okay, sampai hujung. Okay, dia akan jadi macam ni. Okay, sekarang cikgu nak tunjukkan cara untuk membuat jahitan jelujur kasar. Jelujur kasar ni dia lebih mudah. Okay, it's very easy. Cikgu matikan dahulu jahitan, matikan dulu ikatan benang. Kita pergi jelujur kasar. Okay, you can start at the bottom first. Tarik. Kasar means it's very rough and very far apart, so you can put one over here, and then you appear at a different side. Go here and then go again. Can leave a few centimeter. It's like this. Jelujur kasar ni jahitan sementara. It's a temporary one. You cannot use this to attach or stick two fabric together because it's not strong enough. Go until the end. Okay. Macam ni. Tengok. Inilah jelujur kasar. You can see there is some space apart. Okay. Lepas tu cikgu nak tunjukkan cara membuat jelujur halus. Cikgu potong dulu. Okay. Jelujur halus. Ini jelujur halus. Ambil fabric. Jelujur halus dan jelujur kasar adalah jahitan yang sama. Okay, they are the same one. Jelujur halus and jelujur kasar, they are the same, but the difference is that jelujur kasar is more far apart and jelujur halus is much nearer to each other. Okay, for example, you go here, letakkan jarum dan benang, lepas tu muncul lagi dekat sini. Okay, so you can see the distance is much nearer. Okay, lagi masuk balik. Macam ni. Okay, lagi masukkan dia dalam sampai hujung. Okay, until the end there. Okay. Okay, I hope you can try it.